ramai rakyat Malaysia yang prihatin kepada mereka yang memerlukan bantuan, termasuk memberi juga sumbangan berupa topeng muka dan berbagai-bagai lagi, termasuk PPE dan sebagainya. Dan oleh itu, banyak tabung-tabung telah pun diwujudkan. Kita berterima kasih kerana ramai yang terlibat mewujudkan tabung-tabung seperti ini bagi membantu. Walaupun bagaimanapun, pihak kerajaan mencadangkan supaya setiap tabung tersebut didaftarkan, kerana Kementerian Kewangan telah pun mengumumkan bahawa penyumbang-penyumbang akan diberikan insentif untuk pengecualian cukai. Jadi kita harap mereka daftarkan, mereka laporkan kepada Kementerian Kewangan supaya pengecualian cukai dapat mereka nikmati dari segi faedah tersebut.